Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi man madadi, amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dihormati Al-Fadhil Tuan Imam, pengurusi dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan guru, tuan-tuan haji, puan-puan hajjah, ibu-ibu, bapa-bapa, saudara-saudara, anak-anak, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sama-sama kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya, dengan taufik dan hidayah serta rahmat dan inayahnya, kita telah dipilih dan diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala dapat bersama-sama berada di rumah Allah ini bagi menghidupkan salah satu dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita adakan majlis ilmu atau majlis muzakarah. Selain daripada kita dapat menunaikan solah dengan berjemaah, mudah-mudahan insya-Allah dengan kehadiran kita ini Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa memberikan hidayah dan taufiknya, mencucuri rahmat dan keredaannya, menyelamatkan hidup kita di dunia dan di akhirat, dan mudah-mudahan insya-Allah dihimpunkan kita dalam golongan orang-orang yang mendapat syafaat junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sambung semula berhubung kait dengan
dunia yang sama-sama kita berada sekarang ini. Sebagaimana yang kita telah pun maklum, dunia dibahagikan kepada dua bahagian. Yang pertama adalah dunia yang dicela, iaitu dunia yang tidak membawa kebaikan kepada seseorang selepas kematiannya. Itu dunia yang dicela. Dan satu lagi ialah dunia yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu dunia yang membawa kebaikan kepada seseorang selepas kematiannya. Jadi bergantunglah kepada setiap individu untuk mengurus dunia yang sementara ini, sama ada kehidupan kita di dunia ini termasuk dalam golongan yang dicela ataupun dalam golongan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang menjadikan dunia ini untuk menuntut mardatillah ataupun untuk menuntut keredaan Allah Subhanahu wa taala, mereka menjadikan dunia ini sebagai kebun untuk akhirat. Sebagaimana ungkapan yang masyhur disebutkan oleh para ulama, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah kebun untuk akhirat. Jadi dalam dunia ini kita berusaha, berikhtiar. Apabila sampai di akhirat kelak, barulah kita menuai ataupun menerima hasil-hasilnya. Sebagaimana dalam surah Ali Imran ayat 185, Allah Ta'ala menjelaskan, kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yang maksudnya, kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa akan merasai mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, dan hanya senya pahala kamu itu akan diberikan dengan cukup oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Itu yang dikatakan kita di dunia, ya, dunia sebagai kebun untuk akhirat. Kita berusaha, berikhtiar, menunaikan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Sekiranya kita hendak menjadikan dunia kehidupan kita ini menjadi mardatillah, keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di akhirat kelak
kata Allah Subhanahu wa ta'ala, barulah balasannya akan ditunaikan. Faman zuhziha anin nar, maka barang siapa yang terselamat daripada diazab dalam neraka, wa udkhilal jannah, kemudian dia dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke dalam surga, faqad faz, maka sesungguhnya orang itulah yang beroleh keberuntungan yang sebenarnya. Itu yang dikatakan keuntungan yang sebenarnya ataupun kebahagiaan yang sebenarnya. Kebahagiaan di dunia ini sekiranya tidak dikaitkan untuk mendapat kebahagiaan akhirat, maka jadilah kebahagiaan dunia ini adalah palsu semata-mata. Oleh sebab itu, kebahagiaan yang ada di dunia yang Allah kurniakan kepada kita ini hendaklah dikaitkan untuk mendapat kebahagiaan di akhirat. Itu sebab bila kita berdoa, kita mohon pada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kita nak dua-dua, mendapat kebaikan, mendapat kebahagiaan, mendapat keberuntungan di dunia dan di akhirat. Itu sebab kita kata Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah, kurniakanlah kepada kami di dunia ini kebaikan. Wa fil akhirati hasanah, dan juga di akhirat pun kita nak dapat kebaikan. Wa qina azabannar, dan jauhkanlah kita daripada azab api neraka. Jadi dua-dua tempat di dunia dan di akhirat kita nak mendapatkan kebahagiaan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, kata Allah, dan tiadalah hidup di dunia ini kecuali kesenangan yang penuh dengan tipu daya, ya, ataupun al-ghurur. Ramai di kalangan kita, ya, yang tertipu dengan kehidupan di dunia ini. Kadang Allah uji kita dengan kekayaan, dengan kesenangan harta, dengan pangkat, dengan darajat, sehingga kita lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Padahal dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi, wallahi mad dunya fil akhirati illa mislu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hazih wa asyara Yahya bis sababah fil yammi falyanzur bima tarja'. Yang maksudnya, wallahi, demi Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi bersumpah. Mad dunya fil akhirah, tidaklah dunia jika dibandingkan dengan akhirat, illa misluma yaj'alu ahadukum isba'ahu hazihi, yang maksudnya melainkan seperti salah seorang daripada kamu meletakkan jarinya. Ya. Yang membawa hadis ini bernama Yahya, atau periwayat hadis ini
Ya. Wa asyara Yahya bisababah. Ya. Jadi periwayat hadis ini Yahya mengisyaratkan dengan jari telunjuknya, dia tunjuk jari telunjuknya, fil yammi, ke laut. Ditunjuk ya, jari telunjuknya ke laut. Fal yanzur, kata dia, maka lihatlah olehmu, bima tarji', apa yang dibawa jarinya itu. Hadis riwayat Imam Muslim dan Ibnu Hibban. Itu kiasan tentang dunia. Jadi Yahya ni yang membawa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, menceritakan tentang dunia ini. Dia kata tidak lebih daripada air, air yang lekat dekat telunjuk, kemudian dibenam, dimasukkan, diselamkan ke dalam air, ke dalam laut. Lepas itu angkat balik semula. Dia kata fal yanzur, kata Nabi SAW, maka kamu lihatlah, bima tarji', apa yang dibawa jari itu, apa yang ada dapat. Tak ada apa-apa. Ni nak. Sedangkan akhirat tu seperti lautan yang begitu luas. Dunia ini celupkan jari, angkat, apa yang ada dekat jari itu, itulah dunia. Yang kita hari ini terpesona, tertipu, dengan dunia yang ada. Sehingga yang sedihnya, kita menjadikan dunia ini sebagai dunia yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala, apabila kita tidak menurut perintah Allah Subhanahu wa taala semata-mata kerana tertipu dengan dunia. Lebih-lebih lagi sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita berada dalam bulan yang disebut sebagai bulan haram. Bulan haram ni bukan bulan dibuat dapat dosa, ditinggal dapat pahala, bukan. Bulan haram ini maknanya ialah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu ada 4 bulan. Sebagaimana yang dijelaskan, diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah. Apa yang dimaksudkan dengan bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulan yang dipanggil bulan haram atau bulan yang dimuliakan Allah ini, tujuannya untuk kita banyak menumpukan, melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau boleh kita ikutlah apa yang dijelaskan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 197. Allah Ta'ala berfirman, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dan buatlah perbekalan sebanyak-banyaknya, fa inna khairaz zadit taqwa, sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu adalah takwa. Iaitu kita tunduk patuh perintah Allah SWT. Jadi bulan hurum atau bulan haram ini dalam setahun Allah Ta'ala tetapkan ada 4 bulan. Dalam surah Taubat ayat 36 Allah Ta'ala berfirman, inna iddatas syuhuri
Indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum zalikad dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kaffah kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Yang maksudnya inna iddatas syuhur, sesungguhnya jumlah ataupun bilangan asyuhur. Asyuhur ni bulan-bulan. Ya, bulan-bulan. Kalau satu dipanggil syahrun. Kalau banyak asyuhur. Indallahi, di sisi Allah Ta'ala, isna asyara syahran, ada 12 bulan. Baik bulan Hijriah ya, atau bulan Miladiyah, sama 12 bulan. Fi kitabillahi, yang telah ditetapkan Allah SWT sendiri yang menetapkan jumlah bulan dalam setahun itu ada 12 bulan. Yauma, pada hari khalaqas samawati wal ard, Allah menjadikan langit dan bumi. Bila Allah menjadikan langit dan bumi atau menjadikan alam ini, ya, maka Allah menentukan dalam setahun ada 12 bulan. Minha arba'atun hurum, dan dalam 12 bulan itu terdapat bulan-bulan hurum, maknanya bulan-bulan haram. Jadi dalam bulan haram inilah kita diperintah untuk menumpukan amal ibadah kepada Allah. Zalikad dinul qayyim, itulah agama Allah yang lurus, yang benar, yakni agama Islam. Dan Allah menyatakan fala tazlimu fihinna anfusakum, maka jangan sekali-kali kamu dalam keempat-empat bulan itu menzalimi diri kamu. Itu sebab dalam bulan haram ini umat Islam dilarang melakukan peperangan. Bulan gencatan senjata bagi umat Islam. Semua senjata disarungkan di tempat-tempat ya, senjata yang tertentu. Umat Islam ditumpukan untuk melakukan amal ibadah. Kecuali kata Allah, wa qatilul musyrikina kaffah, maka perangilah orang-orang musyrikin kaffah, ya, keseluruhannya, kama yuqatilunakum kaffah, sebagaimana mereka memerangi kamu keseluruhannya. Jadi kita dilarang memerangi orang-orang lain, dilarang berperang, kecuali kalau kita diserang. Kalau kita diserang, maka kita hendaklah mempertahankan negara dan rakyat kita, orang-orang Islam. Wa'lamu, kata Allah, dan ingatlah olehmu, ataupun dan ketahuilah olehmu, innallaha ma'al muttaqin, sesungguhnya Allah Ta'ala itu bersama-sama dengan orang yang bertakwa. Jadi kita kalau nak bersama-sama dengan Allah, tak lain tak bukan, jadikanlah diri kita ini orang yang bertakwa kepada Allah. Ya. Jadi dalam ayat Quran ini tidak disebut bulan apa sebenarnya, cuma disebut jumlahnya sahaja, arba'atun hurum, ya, dalam Al-Quran. Jadi sebagai penjelasan, sebagai penerangan, ya tak? Penjelasan penerangan tentang bulan ini, kita kena rujuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, hadis ini daripada Abu Bakrah radhiyallahu an.
Beliau meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah pada saat haji wada'. Haji wada' tu maknanya haji selamat tinggal. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan haji sekali je. Lepas itu Nabi pun wafat. Tak 2 kali, tak 3 kali. Ya. Cuma sekali aja. Dalam haji wada' ni Nabi berkhutbah. Ya tak? Mungkin ketika ini khutbah Arafah, ya, di ketika ukuf di Arafah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, inna zamana qad istadara kahayatihi yauma khalaqallahu as-samawati wal ard as-sanatu isna asyara syahran minha arba'atun hurum salasun mutawaliyatun Zulqa'dah wa Zulhijjah wal Muharram warajabu mudaral ladzi baina Jumada wa Sya'ban muttafaqun alaih. Hadis ini hadis sahih, ya. Yang maksudnya sesungguhnya zaman itu berputar sebagaimana bentuknya pada hari Allah menciptakan langit dan bumi. 1 tahun ada 12 bulan. Allah dah tetapkan, kata Nabi. Di antaranya ada 4 bulan haram. 3 datang saling berurutan. Maknanya 3 bulan berturut-turut. Iaitu bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram. Bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram ini ulama menyatakan salah satu daripadanya untuk umat Islam menumpukan pekerjaan haji dan umrah, rukun Islam yang kelima. Jadi pada bulan Zulqa'dah umat Islam berkunjung pergi ke Mekah Al-Mukarramah, ya, dan juga pergi ke Madinah Al-Munawwarah. Bulan Zulhijjah umat Islam melaksanakan haji. Yang haji ifrad pun buatlah ketika itu, yang haji tamattu' pun ketika itu juga, dan yang haji kiran pun itu juga. Cuma yang bezanya kalau ifrad buat haji dahulu, kemudian barulah buat umrah. Kalau tamattu' buat umrah dulu, kemudian baru haji. Kalau kiran, haji dan umrah dibuat sekaligus. Ini kalau nak jelas kena rujuk kepada bab haji lah. Ya tak? Itu dalam bulan Zulhijjah. Wa Muharram umat Islam balik daripada mengerjakan haji. Ya. Yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, faman hajjalillah fala yarfus wala yafsuq raja'a qayaumi waladathu ummuh. Maknanya faman hajjalillah, sesiapa yang mengerjakan haji semata-mata kerana Allah, walam yarfus walam yafsuq, dia tidak melakukan segala perkara-perkara yang dilarang ketika dalam mengerjakan haji dan umrah itu. Raja'ah, bila dia kembali ke tanah air, kayaumi waladathu ummuh, maka dia seperti dilahirkan oleh ibunya, tak ada lagi dosa. Ya, bersih, tak ada dosa langsung. Jadi itu sebab bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah ini dan bulan Muharram, ya, dinamakan bulan haram supaya umat Islam dapat mengerjakan haji dan umrah dengan penuh tenteram, aman, ya, tidak ada gangguan daripada mana-mana orang. Jadi kita dari bulan Zulqa'dah tu umat Islam dah berduyun-duyun, ya, pergi mengerjakan haji
dan umrah. Sedangkan haji dilakukan dalam bulan Zulhijjah, dan tak lama ibadah haji ni. Ya, sebagaimana pengalaman kita, lebih kurang 5 hari je, mula daripada 9 hari bulan, iaitu waktu ukuf di Arafah. 9, 10, 11, 12, 13 habis pekerjaan haji. Dia tak, lebih kurang 5-6 hari je, ya. Tapi masanya tu panjang. Daripada Zulqa'dah, ya, bulan Zulhijjah tu, ya, dalam masa katakanlah kita kira 6 hari kita mengerjakan haji itu. Yang lain-lain tu, ya, bukan waktu mengerjakan haji. Apa tujuannya lama kita berada di sana? Supaya kita dapat menyesuaikan diri kita dengan keadaan, ya, di tanah Arab sana, ya, dapat kita dah sesuai, dapatlah kita mengerjakan ibadah haji dan ibadah-ibadah lain dengan tenang. Dan bulan Muharram kita balik ke tanah air. Jadi bila dah dalam keadaan yang begitu, bila kita melaksanakan haji sebagaimana Nabi sebut, semata-mata kerana Allah, kemudian tidak merosakkan pekerjaan haji dan umrah dengan melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah SWT, mudah-mudahan bila dia kembali ke tanah air, ya, orang yang mengerjakan haji dan umrah ini keadaannya seperti hari dilahirkan oleh ibunya. Itu sebenarnya. Ya tak? Dah 3 bulan. Kemudian bulan Rajab yang sekarang kita ada, wa Rajabun mudaral ladzi baina Jumada wa Sya'ban. Dan bulan Rajab juga salah satu bulan Muharram, bulan haram, ya. Dan dia terpisah dengan 3 bulan yang berturut-turut, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Rajab ini kedudukannya tengah-tengah di antara Jumadal akhir wa Sya'ban. Tengah-tengahnya tu Rajab. Macam kita ni kan, hari tu habis Jumadal akhir, kemudian sekarang Rajab, lepas Rajab ni Sya'ban. Ya tak? Apa pentingnya Rajab ni pula? Pentingnya bulan Rajab ini tidak lain dan tidak bukan sebagai persiapan kita untuk menghadapi puasa di bulan Ramadan yang merupakan juga lubuk segala amal ibadah. Amal ibadah yang kita lakukan dalam bulan Ramadan itu, ya, berlipat kali ganda dikurniakan oleh Allah Ta'ala. Inilah untungnya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak dirasai oleh umat-umat dahulu. Sehingga Nabi Musa AS sanggup letak jawatan jadi rasul asalkan Allah kurniakan beliau untuk menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi apa yang dikehendaki oleh Nabi Musa itu tidak dapat ditunaikan oleh Allah, tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu taala. Apa yang ada pada dia itu pun dah istimewa. Yang berjaya jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang nabi, ya, iaitu Nabi Isa alaihi salam. Yang mana Nabi Isa ini besok apabila dia turun daripada langit yang kedua, ya, dia sampai dekat satu masjid yang kubah putih, ya, di Syria. Ketika itu dia turun untuk memerangi memerangi Dajjal laknatullah dan membantu Imam Mahdi. Itu dah sampai kepada saat alamatul kubra, alamat besar, ya, salah satu daripada tanda-tanda hari kiamat besar. Waktu itu, ya tak? Jadi Nabi Isa berjaya sebab Nabi Isa AS belum lagi wafat, dia hanya diangkat oleh Allah Ta'ala ke langit, ya. Kemudian dia akan diturunkan balik ke dunia, ya. Waktu dia turun tu ceritanya waktu subuh. Ketika itu Imam Mahdi sedang hendak mengimamkan sembahyang subuh. Bila dia tahu
bahawa Nabi Isa telah datang, maka Imam Mahdi pun berundur ke belakang, ya, kerana Imam Mahdi sebagai Imam Mahdi je, bukan seorang nabi, bukan seorang rasul, sedangkan yang datang tu rasul. Jadi dipersilakan Nabi Isa AS untuk mengimami sembahyang subuh, ya tak? Tetapi Nabi Isa AS suruh Imam Mahdi terus mengimamkan sembahyang subuh ketika itu, dan ulama menyatakan, ya, itu sebagai tanda, ya, bahawa Nabi Isa datang bukan membawa syariat baru. Dia datang mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia berjaya jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi pada bulan Rajab inilah, ya, kita disuruh bersiap sedia untuk mendapatkan bulan Ramadan, kerana bulan Ramadan sebagaimana saya sebut tadi, dia merupakan lubuk, ya, segala ibadah. Itu sebablah kita dalam bulan Rajab ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan kita supaya supaya sentiasa berdoa. Apa doa kita? Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya tak? Kita mengharap Allah supaya memanjangkan umur kita, dapat kita jumpa bulan Ramadan tahun ini dan tahun-tahun seterusnya. Itu sebab kita baca Allahumma barik lana fi. Ni senang, doa ni senang, ya, sebab dia sama dengan kalimah doa makan. Allahumma barik lana fi. Tapi fi tu jangan razaqana. Razaqana tu jadi doa makan. Jadi kita baca Allahumma barik lana fi Rajabin. Rajab. Fi Rajabin wa Sya'bana, dan juga bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah kami ya Allah untuk menemui Ramadan. Sebab bulan Ramadan ni lubuk segala amal ibadah. Ya, sebagai contohnya, ya, dalam hadis Nabi, saya ambil ringkasnya saja pasal waktu pun dah masuk Isyak ni. Nabi bersabda, waman adda faridatan, ni contoh, ya, waman adda faridatan kana kaman adda sab'ina faridah mimma siwa. Barang siapa yang menunaikan satu sembahyang fardu adalah baginya, ya, seolah-olah menunaikan 70 fardu. Macam kita tadi sembahyang maghrib, sembahyang fardu, ya tak? Bila kita sembahyang maghrib tadi sembahyang fardu. Kalau bulan Ramadan tu pahalanya macam kita sembahyang maghrib 70 kali. Ya tak? Itu kalau sembahyang seorang. Kalau sembahyang berjemaah kali 27. Jadi 70 kali 27 macam kita sembahyang maghrib 1890 kali. Berapa untung? Itu baru satu waktu. Kalau 5 waktu, macam kita sembahyang 9450 kali. Itu satu hari itu. Kalau sebulan, seolah-olah kita telah melakukan sembahyang fardu sebanyak 283.500 kali. Berapa besarnya? Itu nama lubuk amal. Itu tak masuk lain-lain. Itu nama lubuk amal. Ya. Jadi insya-Allah tuan-tuan, malam ni setakat ni yang kita dapat sama-sama muzakarahkan, ya. Cukuplah untuk kita mengetahui
secara ringkas, ya tak, berhubung dengan apa? Dengan amalan yang sayugianya kita tumpukan apabila kita berada di bulan haram ini, yaitu bulan Rajab, ya, bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah dan juga Muharram. Segala yang baik semuanya dari Allah SWT. Yang tidak baik merupakan kelemahan, kejahilan saya, maka saya mohon ampun pada Allah, minta maaf dengan tuan-tuan, perempuan dan anak-anak, dan saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi